Bermula 11 Oktober ini, Jepun bakal membenarkan pengembara solo dan perjalanan tanpa visa dari Malaysia ke negara berkenaan. Sehubungan itu, usaha agensi kerajaan Jepun iaitu Organisasi Pelancongan Kebangsaan Jepun JNTO menganjurkan Japan Travel Fair JTF 2022 baru-baru ini bertepatan untuk mengenalkan semula keunikan dan tarikan negara matahari terbit itu. Kembali buat pertama kalinya dalam tempoh 3 tahun pada ulang tahun ke-40 Dasar Pandang ke Timur, JTF 2022 telah menyerlahkan keunikan Jepun dalam usaha untuk meningkatkan kemasukan pelancong selepas pandemik. Menurut pengarahnya Fumi Matsumoto, kelonggaran peraturan sempadan bersama nilai mata wang yen yang merosot bukan hanya bakal mendorong rakyat Malaysia malah seluruh dunia untuk kembali ke Jepun. Tambahnya, JTF 2022 membantu rakyat Malaysia merancang percutian dengan lebih mudah selain menyalurkan maklumat terkini tentang tarikan yang boleh dilawati. We want to promote Japan as a travel destination to Malaysians. Japan welcome 500,000 visitors from Malaysia to Japan. We have 10 local Malaysian travel agencies here, and also we welcome the 7 regional government from Japan, and also we have 4 Japanese company based in Malaysia. Dianjurkan secara hybrid, JTF 2022 telah menarik lebih 90,000 pelawat dalam talian berbanding lebih 60,000 secara fizikal. Acara tahun ini disertai 13 agensi kerajaan Jepun bagi memperkenal tempat-tempat menarik dan budaya tempatan. The response is good because since Malaysia locked down since March 2020, when have this kind of event, people come back to asking how's the situation to travel to Japan, and also they wanted to know how is the Japan border open situation, what is the requirement. They are looking forward to go back to Japan again because since now all the countries surrounding Asia country is really open up, and then they are looking forward for Japan. Banyak tempat to visit dekat Jepun pun. So banyak macam saya macam budaya, makanan, scenery, even Disneyland, Universal Studio yang tak ada dekat Malaysia ni. Dengan scenery Jepun ni cantik sangat. Dia punya bunga macam-macam color adalah sakura. So macam-macam musim pun ada.